Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah. Kita telah masuk pada bulan Syaban, dan insya-Allah pada minggu depan kita akan masuk pada nisfu Syaban. Dan tidak lama lagi insya-Allah taala kita akan masuk pada bulan Ramadan. Maka kita berada di masa-masa yang bahagia, masa-masa yang mulia. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah memberkati dan merahmati dan menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengkabulkan segala hajat dan memberikan kepada kita keselamatan daripada segala jenis musibah, bala dan wabak, daripada segala jenis azab di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali, yang mana beliau mengatakan, di dalam kitab ini saya akan sebutkan Bidayatul Hidayah, permulaan jalan menuju hidayah, supaya engkau cuba mengamalkannya pada dirimu, dan supaya engkau tidak dapat menguji hatimu. Seandainya engkau dapati hatimu cenderung kepadanya dan nafsumu mahu mengikuti arahannya, dan dia dapat memberikan perhatian yang sewajarnya, maka nanti engkau akan sampai kepada nihayatul hidayah, iaitu penghujung hidayah, hingga engkau mampu mengharungi lautan ilmu yang luas. Tetapi jikalau engkau mendapati hatimu tidak memberi perhatian kepadanya, dan nafsumu suka berlambat-lambat dalam melaksanakan perintahnya, maka ketahuilah bahawa kecenderunganmu dalam menuntut ilmu sebenarnya hanya tunduk kepada perintah syaitan yang terkutuk, yang mahu menipu engkau dengan bermacam-macam tipu helahnya, sehingga engkau akan terjerumus ke dalam jurang kecelakaan. Maka Imam Ghazali beliau mengatakan, kitab Bidayatul Hidayah merupakan jalan hidayah yang pertama menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ini maksudnya, kita manusia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan maksud yang besar. Dan maksud itu adalah bagaimana kita mendekatkan diri kepada Allah. Ini adalah maksud hidup kita, iaitu bagaimana kita dapat menjalankan kehidupan kita dalam keadaan yang mana kita mendapatkan keredaan dan kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala menghantar nabi-nabi dan rasul kepada manusia dan mengajarkan kepada manusia bagaimana manusia dapat melaksanakan perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, dan mengikuti jejak langkah nabi dan rasul, seperti mana Allah menerangkan dalam Al-Quranul Karim. Dalam Al-Quran kita lihat ada kisah-kisah Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Isa, Nabi Musa, dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka adalah contoh bagi kita bagaimana kita nak mendekatkan diri kepada Allah, bagaimana kita nak menjadi manusia yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Imam Ghazali beliau mengatakan, kitab Bidayatul Hidayah adalah daripada kitab yang menerangkan perjalanan permulaan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ini menuju kepada Allah ini maksudnya mendekatkan diri kepada Allah dengan melaksanakan perintah Allah zahir dan batin. Maka beliau mengatakan, kalau sekiranya kamu mendapati nafsumu mudah melakukannya dan cenderung kepadanya, yang ini maksudnya kalau kita mendapati diri kita suka melakukan salat, kita mendapati diri kita misalan
suka membaca Al-Quranul Karim, kita cenderung kepada masjid, kita cenderung kepada zikrullah, kita cenderung yang ini kepada ketaatan kepada Allah, dan kita mendapati jiwa kita tak suka maksiat, cuba sedaya upaya untuk menghalang diri kita daripada maksiat. Maka Al-Imam Razali ini beliau mengatakan, ini adalah berita baik. Ini menunjukkan bahawasanya seseorang itu mempunyai keikhlasan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi sebaliknya, kalau kita mendapati diri kita susah nak melakukan salat, susah nak datang ke masjid, susah nak ingat kepada Allah, susah nak baca Al-Quran, susah nak melakukan ketaatan, dan mudah melakukan maksiat. Susah melakukan ketaatan dan mudah melakukan maksiat, maka ini adalah bahaya. Manusia dalam keadaan bahaya. Bagaimana manusia nak mengubah keadaan ini? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam Al-Quran, Allah yang ini tidak mengubah nasib satu kaum. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan mengubah nasib satu kaum kecuali mereka mengubah ini nasib mereka. Maksudnya, kalau mereka membuat keputusan dan usaha untuk mengubah keadaan diri mereka, maka Allah akan mengubahkan. Jadi Al-Imam Razali, beliau menerangkan kepada kita bahawasanya kitab Bidayatul Hidayah, dia adalah kitab ibarat satu manual bagaimana kita nak muhasabah diri kita, bagaimana kita nak lihat ini kepada keadaan hati kita, keadaan diri kita, bagaimana kita nak lihat ini kepada keadaan agama kita, bagaimana kita nak lihat ini kepada keadaan keikhlasan kita. Maka beliau mengarang ini kitab ini sebagai satu kitab yang mana dengannya kita dapat melakukan muhasabah. Yang mana kita dapat melakukan muhasabah, kita dapat menanyakan soalan-soalan ini. Dan untuk kita mendapatkan jawapan, untuk kita memahami diri kita, sama ada diri kita dekat kepada Allah, ataupun sama ada diri kita menghadapi yang masalah kerohanian, yang mana perlu yang kita mengubahkannya sebelum datang ajal dan maut. Maka beliau yang mengarangkan kitab ini dengan maksud yang tersebut. Itu sebab kita ada pepatah dalam ilmu tasawuf yang mengatakan, man arafa nafsahu arafa rabbahu. Barang siapa yang mengenal dirinya, dia akan mengenal Tuhannya. Apakah yang dimaksudkan? Barang siapa yang mengenal dirinya, dia akan mengenal Tuhannya. Maksudnya adalah barang siapa yang mengenal kelemahan yang di dirinya, dia akan mengetahui kebesaran Tuhannya. Barang siapa yang mengenal yang di dirinya memerlukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia mengetahui bahawasanya Allah tidak memerlukan selainnya. Barang siapa yang mengetahui amalan yang di dirinya dan mengenal keadaan yang di dirinya, maka dia akan mengetahui keadaannya bersama Tuhannya. Jadi ini adalah daripada pepatah yang mana sebahagian ulama kita yang mengatakan kepentingan untuk kita mengenal diri, muhasabah. Itu sebab Nabi kita SAW yang mengatakan, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah diri kamu sebelum kamu dihisabkan. Sebab kita manusia ini satu hari nanti kita akan dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita meninggal dunia, hisab yang pertama dalam barzakh kita. Soalan yang pertama yang ditanyakan kepada kita bukan soalan apa yang kamu kerja dan berapa banyak harta yang kamu telah kumpul. Soalan yang pertama adalah man rabbuka. Siapa Tuhan kamu? Wa ma dinuka. Apa agama kamu? Wa man nabiyuka. Siapa nabi kamu? Wa ma qiblatuka. Di mana kiblat kamu? Wa man ikhwanuka. Siapa saudara kamu? Ini semua adalah soalan-soalan bersangkut paut dengan iman. Maka manusia yang dapat menjawab soalan ini, maka dia telah mendapatkan kejayaan. Tetapi barang siapa yang tidak dapat menjawab, maka dia akan gagal. Dan ini adalah perkara yang pertama sekali kita akan menghadapi selepas maut. Apabila kita ditanam, setelah 7 langkah
Orang yang ni pergi yang ni daripada tempat tanamnya kita, seperti mana Nabi SAW mengatakan, maka malaikat munkar dan nakir yang ni akan datang menanyakan kita soalan ini, dan semua yang ni bersangkut paut dengan iman. Itu sebab ini ulama kita mengatakan iman adalah perkara yang paling penting bagi manusia untuk usahakan dalam dunia ini. Sebab ini adalah perkara-perkara yang akan dihisab, akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita selagi mana Allah memberikan ini peluang, alhamdulillah, kita masih hidup lagi hari ini. Kita lihat banyak orang meninggal dunia. Tiap-tiap hari kita dengar berita yang ni orang yang ni meninggal dunia, sama ada disebabkan corona ataupun ini selain ini daripada corona. Kita lihat ada orang meninggal dunia terkejut, yang ni kita tidak menyangkakan. Orang ini sihat dan kita lihat muda dan sebagainya, besok dia meninggal dunia. Jadi kita pun tidak mengetahui bila yang ni maut yang ni akan datang. Maka muhasabah adalah perkara yang sangat penting sekali, dan Nabi SAW ini menekankannya. Al-Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, kesemuanya muhasabah daripada awal sampai habis. Kitab ini semuanya tentang muhasabah. Bagaimana kita nak renungkan solat kita, bagaimana kita nak renungkan dosa kita, adakah kita telah bertaubat daripada dosa ke belum? Kalau kita dah menzalimi orang, adakah kita dah minta maaf daripada orang yang kita menzalimi? Kalau kita mencuri harta orang, adakah kita telah kembalikan hartanya kepadanya dan kita bertaubat ini kepada Allah? Bagaimana dengan salat kita? Adakah salat kita salat yang sah? Adakah yang ni keikhlasan kita bagaimana, dan keimanan kita? Semua yang ni bersangkut paut yang ni dengan iman dan amal. Sebab ini adalah hakikat bekalan kita apabila kita kembali yang ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita iman dan taqwa, dan mudah-mudahan Allah mengampunkan segala dosa kita zahir dan batin, dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dapat kita mengamalkan segala perintah Allah, dapat kita meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan Allah memberkati kita dalam bulan Syaban, seperti mana Nabi SAW mengatakan, Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Rajab dan bulan Syaban, dan sampaikanlah kami di bulan Ramadan. Bulan Ramadan ini tidak lama lagi. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dengan afiat dan kesihatan, dapat kita sampai pada bulan Ramadan, dapat kita melakukan puasa dengan baik, dapat kita melaksanakan qiyamul lail insya-Allah taala, supaya kita keluar daripada bulan Ramadan dalam keadaan semua dosa kita diampunkan. Sebab Nabi SAW mengatakan, man shama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Barang siapa yang puasa pada bulan Ramadan dalam keadaan iman, penuh keimanan kepada Allah dan ihtisab, mengharapkan harapan daripada Allah, maka segala dosanya akan diampunkan oleh Allah apabila keluar daripada bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah.